Kiai Haji As'ad Humam adalah seorang tokoh agama dari Indonesia. Merupakan pengasas kaedah cara mudah belajar membaca Al-Quran melalui buku Iqra' yang telah disusun olehnya pada sekitar tahun 1988 Masihi. Dilahirkan di Yogyakarta pada tahun 1933 Masihi, Kiai Haji As'ad Humam merupakan anak yang kedua daripada 7 anak-anak Humam Siraj, iaitu bapanya yang merupakan seorang ahli perniagaan. Tidak seperti orang lain, Kiai Haji As'ad Humam adalah seorang yang cacat fizikalnya sejak kecil lagi. Beliau menghidapi penyakit radang sendi yang menyerang seluruh tulang belakangnya. Hal itu membuatkan beliau tidak mampu bergerak secara normal di sepanjang hidupnya. Pada tahun 1988 Masihi, Kiai Haji As'ad Humam telah mengasaskan kaedah cara belajar membaca Al-Quran melalui buku Iqra'. Buku Iqra' telah masuk ke Malaysia pada sekitar tahun 1992 Masihi dan telah menjadi silibus rasmi pada tahun 1992 Masihi. Melalui kaedah ini, ia membantu jutaan manusia khususnya di Malaysia, umumnya di Nusantara ini, untuk membaca Al-Quran dengan lebih cepat dan mudah. Belajar membaca Al-Quran melalui kaedah buku Iqra' telah terbukti lebih berkesan daripada kaedah-kaedah yang pernah wujud sebelum ini seperti Muqaddam dan Qiraati. Hal ini menjadi sebab utama mengapa buku Iqra' terus kekal menjadi pilihan utama bagi seluruh masyarakat Muslim di Nusantara ini, khususnya Malaysia. Walaupun usianya telah mencapai 30 dekad lamanya sejak ia diasaskan. Kiai Haji As'ad Humam telah meninggal dunia di bulan yang mulia, iaitu pada bulan Ramadan, pada 2 Februari tahun 1996 Masihi, ketika usianya menjangkau 63 tahun. Walaupun tidak sempurna fizikal dan tidak berpendidikan tinggi, namun Kiai Haji As'ad Humam telah meninggalkan satu warisan ilmu Al-Quran yang memberi kebaikan yang besar di dalam dunia Islam.